Assalamualaikum, kali ini aku nak tunjukkan XN rempit 24/7/2023 macam biasa garis SNR tu pada M15 linkkan dengan M1. Kak buka market nanti pecah SNR tu kita balut. Standby. Alright, kita masuk 0.790, MA9 dah cross up, MA50 cross up, MA200 kita tunggu. Alright, dia pun cross up, jadi hold. Tengok ada tak tanda-tanda untuk TP. Kalau ada, kita kena cabut. Kalau tak, kita boleh hold sampai petang. Orang yang lambat ni main SNR pun untung juga. Lagi di atas MA9, kita hold. Alright, ada doji, kita TP. Check balik position kita. Korang masuk 0.79, korang keluar 0.85. Jadi korang untung berapa tik? 12 tik. Kalau 1 tik 100, kau dah untung 1200 dalam tempoh 1 jam. Aku harap korang faham. Tengoklah video ni berulang-ulang. Assalamualaikum.